Woi, tengok betul-betul. Oke, kita tak lembu dia. Hari ini, hari bodoh saya, cik. Pati cepat apa main simbol tu. Eh, main aku situ. Vespa tu. Oh, ini saya kenal, saya tahu ni urut ini. Hah? Vespa tu. Oi, oi, tengok betul-betul. Hah? Oi, tengok betul-betul. Urutnya halus benar. Cepat dan cepat. Oh, baca dengan kaki. Naik setengah kaki, second time. So beat 4 pun kita main attack juga. Okay. Kau main apa? Okay. Hari ini, hari bodoh saya, cik.